Then kita try tambah data, insert data pula. First, pergi dekat form, type alliance submit .prevent. Nama method kita akan letak insert mata pelajaran. Ni banyak sangat. Now text. So kita letak V model. Mata pelajaran dot name dot nama. Enter mata pelajaran. Yang awal kita insert manual dulu. Insert mata pelajaran, insert grade marker, v model dot grade dot marker. Ok, itu je. Lepas tu dia submit macam biasa. Jangan lupa create method baru. Koma, jangan lupa. Insert mata pelajaran. Lepas tu kita fetch slash insert, contoh insert mata pelajaran. Ok, dia akan ada sama juga macam ni, so boleh copy. Kita dah buat penat-penat tadi. Oops. Insert mata pelajaran. Balik pula. Insert mata pelajaran. Ok, cantik. Kat sini dot then rest.json dot then rest buka. Kat sini kita akan letak nama attribute untuk kita kosong ni. Tapi biar dulu. This the fetch data untuk ambil balik data lepas kita insert. Dan kita try catch error. Tak payah type dah. Okay, insyaAllah betul. Stringify. Okay. Untuk dekat komponen itu je yang kita kena tambah. So pergi dekat web pula. Route. Post. Slash. Nama ni. Nama route untuk insert jangan berbeza. Make sure sama. Comma. Copy. Add. Insert mata pelajaran. Insert data mata pelajaran. Save.
Dekat controller kita tambah type public function insert request. Ya Allah, teruk keyboard ni. Ini sebiji dia macam ni. Kita ambil, kita get semua data dulu, lepas tu kita create. Tak ada lah, kat sini ubah, kita get, lepas tu barulah kita request semua data. Request all, return response JSON. Great. Okay, setakat ni rasa itu je. Kita Ctrl F5. Wih, tak keluar terus. Nampaknya dia salah. Tengok dia salah. Aku dah agak lah. Dia ada clash. Kita try buang. Aku pun dah pening banyak. Masa yang tak ada dah. Ctrl F5. Mata pelajaran. Kita try tambah English. Dapat C 45 je. Enter. Kenapa tak trigger? Button show dalam. Kalau tak trigger, kita try check lah. Console.log. Macam ni kita nak debug. Buka F12. Rest. Ada yang tak betul. Rest. Ctrl F5. Sekali dia looping. Ambil. Ni delete. Delete. Try masuk sini. Geography. Dapat B 70. Geography 70. Ni English. Dapat C 46. Okay. Sekarang kita nak try buat. Lepas kita insert je, terus data ni hilang. So tak ada apa. Kita tekan 2 kali macam tadi. Auto looping banyak keluar kan. Pergi kat sini. Take this dot mata pelajaran. Mana? Ambil ini. Dot name, nama. Tak ada assign yang kosong. Lepas tu repeat lah sampai habis. Ini semicolon. Ini grade. Markah. Okay, try tambah subjek baru. Agama Islam. Grade A+. 90. Nampak? Data masuk dan dia punya data tadi pun dah hilang.
So ini placeholder, please tukar, nanti keliru pula. Enter grade, enter mark.